Beralih ke perkembangan Liga Bola Keranjang ASEAN ABL, Westport KL Dragons gagal mengutip dua mata penuh selepas tumpas 90-93 di gelanggang sendiri. Syarzad Sani dengan review perlawanan itu. Menyedari tiket playoff dalam genggaman, fokus Dragons menentang Slingers adalah untuk meraih kemenangan bagi mencerahkan peluang menamatkan musim di kalangan dua pasukan terbaik Liga. Di situ tampak bermula dengan langkah kanan buat Dragons selepas tidak menerima tentangan untuk mendominasi babak pertama perlawanan. Pertahanan Slingers nyata sukar mengekang aksi bertenaga daripada Nakia Miller dan Patrick Kabahuk, masing-masing menyumbang 25 dan 17 mata. Selesa memulakan suku ketiga dengan kelebihan 10 mata pada kedudukan 54-44. Pertahanan Dragons mula longgar apabila memenang lawan memintas untuk mendahului 62-61. Benteng Dragons terus dipaksa bekerja keras menahan asakan daripada dua tonggak Slingers, Leo Avenedo dan Kyle Jeffers. Kealpan Dragons dihukum Slingers yang berjaya menjadikan 17 mata tanpa balas dalam tempoh 5 minit terakhir perlawanan. Akhirnya anak-anak buah Goh Cheng Huat terpaksa akur dengan kehebatan lawan yang mempamer kebangkitan. From the beginning we leading until the half court. After that finally we lost the game because of maybe in the third quarter we lost concentration because of we win 10 point, we leading 10 point, we make a three mistake and let them 6 point in a row. After that and the point is up and down, up and down. Maybe we are rushing for the offense. We must control the game more maybe, but anyway we hope after this loss, we can win the next game because next two games is important for us. Kekalahan ini memberikan satu pengajaran kepada Dragons bahawa mereka tidak selalunya boleh selesa dengan keadaan. Namun masih ada masa buat mereka untuk memperbaiki kelemahan sebelum playoff nanti. Saya Syahrazad Sani melaporkan untuk Nadi Arena. Inilah kedudukan Liga Bola Keranjang ASEAN. Thailand Slammers di tangga teratas dengan 20 mata diikuti Philippine Patriots di tempat kedua dengan 4 mata di belakang. KL Dragons menghuni tangga ketiga. Kita kembali ke laporan Liga Bola Keranjang ASEAN. Tonggak import baru Dragons Justin Leith tetap menyinar dalam penampilan sulungnya meskipun gagal membantu pasukannya meraih kemenangan. Syahrazad Sani dengan laporannya. Tidak dinafikan tumpuan peminat serta pihak lawan terarah kepada senjata baru Dragons itu. Leith yang menggantikan Alexander Hartman nyata berdepan tugas berat meraih kepercayaan peminat yang masih melalui keputusan diambil pihak pengurusan Dragons itu. Bagaimanapun, segala keraguan mengenai kebolehan pemain itu terjawab apabila berjaya mempamer aksi meyakinkan sepanjang perlawanan. Walaupun corak permainan Leith hampir sama dengan Hartman, Leith nyata memiliki kelebihan melengkapkan peluang jaringan 3 mata. Malah 12 daripada 31 mata jaringkan keseluruhan Leith adalah dari luar kawasan D. Kepantasan Leith untuk membantu benteng turut menjadi aset baru buat Dragons di mana Leith mencatat 11 rebound, 9 ketika bertahan. Aksi Leith turut mendapat puja rakan sepasukan termasuk kapten pasukan B. Guganeswaran. For him, it's quite good. Like from first half, he play not bad, but I think we still need some training because we just came back and start training just a few days. But hopefully, can get better in next game. More know each other. Two of them also is a scorer, but the problem is he is new for us. We need to do more training with him, like he know each other about how we run, how we play. Justin Leith memiliki reputasi hebat dalam sukan bola keranjang. Pengalamannya beraksi untuk pasukan kebangsaan Jamaica serta pernah berguru di NBA diharap mampu diterjemahkan buat KL Dragons.